Nama saya Dr. Manimala Selvinaika. Saya seorang pakar perubatan bidang histopatologi dan ahli statistik. Saya buat video EBM ini untuk memberi sedikit pandangan pasal isu sample size untuk ITEC ivermectin study yang baru keluar di surat khabar beberapa hari lalu. Biasanya saya akan tunggu untuk the full study untuk publish, tapi ini saya baca di surat khabar akan ada satu lagi ivermectin study, so saya rasa mungkin saya harus bagi pandangan awal sikit, ya. Okey, sebelum saya bermula seperti biasa, bidang matematik pun ada banyak confusion terminology. So seperti biasa saya akan gunakan istilah dan terangkan konsep istilah. Ini screenshot daripada ivermectin ITEC study di clinical trials website. Ini saya cut and paste dia punya sample size calculation dia, ya. Dan sini saya kemaskan so senang untuk kita faham apa yang mereka telah buat. Ini adalah satu randomized control trial di mana patient diagihkan kepada usual standard of care atau ivermectin. Patientnya terdiri daripada kategori 2 dan 3 dan dia nak lihat dia ada progression kepada kategori 4 atau 5. Malangnya ini adalah satu open label study. Ini bukan double blind atau blinded randomized control trial, ya. Ini satu open label study. Dan primary outcome-nya adalah need for supplemental oxygen therapy during hospital admission. Okay. Dia gunakan satu software Scalex Prop yang saya tak familiar dengan software tu. Saya tak dapat cari on the internet pun. And then design dia ialah superiority trial design, dan dia estimate yang control arm dia tu perlukan 17.5% perlukan oksigen, dan dia estimate yang ivermectin arm tu 8.8% perlukan oksigen, iaitu perbezaan adalah 8.7% ataupun pengurangan 50%. Okey, daripada 17.5 ke 8.8. Dia letak yang dia kira yang clinically significant difference adalah 9%. Dan agak pelik kepada saya ialah dia letak margin of superiority 1%. Ya, ini saya rasa bercanggah. Level of significance dia letak at 5% dan powernya 80%, dan dia letak two-sided test. Two-sided test tu adalah untuk level of significance. So saya rasa mungkin itu satu typographical error. Dan final sample size dia adalah 250 untuk ivermectin, 250 untuk control, dan totalnya adalah 500. Okey, lepas saya melihat dia punya sample size calculation dan study design, saya ada banyak soalan sikit. Okey. Now, bila kita nak buat randomized control trial, kita mesti ada clinical equipoise. Maknanya kita benar-benar tidak tahu kalau ubat ini bekerja atau tidak. Kenapa kita mesti ada clinical equipoise? Sebab kita akan deny atau tidak memberi 50% daripada pesakit ubat itu. Dan ini adalah boleh dikira satu penganiayaan jika kita memang dah tahu yang ubat itu dah boleh kerja. Okay? So generally bila kita nak buat randomized control trial, kita mesti ada clinical equipoise. Bermaksud kita betul-betul tak tahu benda ni jalan ke tak jalan. So bila mereka meletak yang dia expect yang 17.5% daripada control arm akan dapat perlukan oksigen, itu mungkin berdasarkan kepada pengalaman dia dulu. Okey, memang patient 17.5% perlukan oksigen. Tapi bila dia meletakkan yang 8.8%, 5% saja yang perlukan oksigen di
ivermectin arm, kita kena tanya dari mana you confident sangat yang hanya 8.8% saja perlukan oksigen. Okay, that means 50% dah reduce. So ini bermakna satu, that you are very confident that ivermectin works. So in which case membuat satu randomized control trial adalah tidak beretika. Atau kedua, kalau letak satu efek yang memberangsangkan macam ini, sangat extraordinary macam ini, sample size calculation akan turun. Okay, so kita kena, saya harap ITEC punya investigators akan memberitahu kita kenapa mereka menggunakan satu penurunan yang, kadar penurunan yang sangat besar seperti ini. Yang kedua ialah saya nampak ini adalah open label study, dan secara bila kita ada open label study, sebaik mungkin kita akan gunakan the hardest possible endpoint. Kita tak gunakan subjective endpoint, kita akan gunakan objektif seperti death dan sebagainya. Okay? Kenapa kita kena gunakan hard endpoint kalau kita ada open label? Sebab kalau kita tak gunakan hard endpoint, kita terpaksa bergantung kepada trustworthiness of the investigator. Ada investigator mungkin sangat suka IBM, so dia akan cuba menjayakan IBM. Ada investigator yang benci IBM, dia akan cuba kalahkan IBM. So bila kita ada open label di mana patient ataupun doktor ataupun siapa-siapa yang membuat rawatan untuk patient ini dah tahu siapa yang terima IBM, kita mesti gunakan sebaik mungkin satu hard endpoint. So ini pun saya harap ITEC investigators boleh terangkan kenapa tak gunakan macam primary outcome as death. Dan yang saya sangat pelik ialah clinically important difference dia letak sebagai 9%. Kenapa tidak 5% atau 10%? Dari mana dapatnya 9% ini? Okay, so saya rasa ini agak pelik dan saya pun nak tahu siapakah pakar perubatan siapa yang letak 9% ini, ya. Dan saya nampak dia letak margin of superiority ini 1%. Margin of superiority ini actually same as clinically important difference. So kenapa clinically important difference 9% tapi margin of superiority 1%? So ini saya nak anggap baik. So mungkin dia gunakan istilah ini dengan makna yang lain. So kita tunggu dia bagi penerangan, ya. Of course the fifth, apa yang saya selalu cakap lah, ini ubat ni kerja awal penyakit. Ini gunakan di CAT 2 and 3 ni dah lambat sikit. Okay, so ini adalah important question yang saya hendak tanya. Okay, di sini saya ambil istilah reference untuk istilah margin of superiority. So margin of superiority adalah pembezaan di antara the control arm dengan ivermectin arm yang clinically important. Okay, so saya harap ITEC investigators boleh terangkan kenapa dia punya margin of superiority 1% tapi clinically important difference 9%. Okay, apakah masalah dengan ada benda-benda yang berbeza ini? Kita boleh nampak kalau kita gunakan 9% difference, kita punya sample size 216. Kalau kita menggunakan 8.7% difference, jadi 233. Kalau kita gunakan 1% margin of superiority, jadi 22,146. Okay, so amat mustahak untuk kita terangkan semua istilah. Right, so bila kita datang ke bab sample size calculation ini, saya rasa ramai orang tak sedar yang ada lebih daripada satu sample size calculation, ya. Ada satu yang digunakan oleh pihak industri, manufacturing industry. Ini dipopulariskan pada abad awal kurun 20 oleh 1900s oleh statistician sebagai Neyman and Pearson. Gossett ni bekerja di Guinness Stout Brewery. So orang-orang macam ni introducekan formula seperti ini yang saya paparkan di sini, ya. Now saya nampak yang ITEC gunakan industrial calculation daripada apa dia punya yang digunakan significance level tu semua. Saya rasa dia gunakan industrial calculation.
kenapa kita tak boleh gunakan industrial calculation? Okay, so sini saya letak tiap-tiap element of the formula di sini. N apalah kita nak calculate kan, so itu kita belum tahu lagi. Tapi alpha ini adalah satu hypothetical distribution, iaitu standard normal distribution. Itu dia punya formula di sana. Dan standard normal distribution ni, dia punya mean adalah kosong dan standard deviation adalah 1. Tapi dia berbeza daripada distribution semula jadi natural clinical distribution, sebab dia punya ekor dia apa yang kita panggil asymptotic tail. Maksudnya ekor dia tak kena lantai, tak kena axis. Okay, so dia punya calculation dia akan lari. So biasanya kita tak gunakan kita cuba jangan gunakan hypothetical distribution semua untuk real life data. Dan yang satu lagi ni proportion in the control arm. Kita mungkin tahu daripada study lain, tapi untuk study ITEC ni kita belum tahu lagi apa proportion di patient di control arm yang akan perlukan oksigen. So kita anggaran sahaja. Sama dengan proportion peratus di ivermectin arm yang perlukan oksigen, anggaran saja. So kalau kita lihat sample size calculation ini, dia terdiri daripada hypothetical andaian, hypothetical distribution dan unknown estimates. So boleh katakan ini macam macam fairy tale lah. Okay, tak ada apa-apa yang diketahui dalam calculation ini. Semua either hypothetical or andaian saja. Okay, siapa yang gunakan sample size calculation yang pelik macam ni? Okay, ini adalah yang saya sudah kata, ini adalah industrial calculation. Okay, dia digunakan oleh pembeli, right? Misalnya kita pergi kilang kicap. Okay, ada factory owner, dia buat kicap 10,000 botol sehari. So bila orang tu nak beli daripada kilang, dia bukan beli 1-2 botol kan, dia akan beli 10,000 botol tu. So dia akan bagi tahu owner kilang kicap tu, kalau lebih daripada 3% daripada botol tu busuk, pecah apa-apa, saya tak nak terima hari ini punya production. Okay, so Z, alpha, beta, P1 semua diset oleh pembeli. Dia kata kalau ini semua tak di-fulfill, saya tak nak angkat hari ini punya production. You jual murah ataupun you jual pada pihak lain. Okay, mungkin jual pada kedai kecil ke apa. So this sample size calculation biasanya digunakan untuk manufacturing industry. So ramai orang tanya saya, peliknya, so macam mana FDA allow pharma to gunakan ini dalam all the FDA studies? Ya, sebab pharma is a industry dan pharma boleh hanya advertise on label apa yang dia boleh prove. Sebab kalau dia tak boleh prove yang ubatnya boleh kurangkan penyakit 50%, dia susah nak jual ubat itu. Dia tak mau jual, dia tak mau kos pengilangan, kos pengiklanan, dia tak nak. Benda tu dia buang je, dia tak akan sale benda tu. Okay, so ini adalah digunakan untuk industri. Okay, biar kita tengok apa yang method yang digunakan oleh UK Principal Trial for Ivermectin. Okay, method yang digunakan oleh UK Principal Trial sangat similar to apa yang digunakan oleh Fisher untuk agriculture. Saya ingat Fisher ni dia agricultural statistician gandum, ladang gandum, saya ingat. Apa yang saya can remember lah. Okay, so saya rasa untuk manusia ni kita lebih similar to gandum yang apa ni, yang hidup daripada botol kicap kan. So UK Principal Trial ni gunakan Fisherian kind of statistics. Macam mana dia buat? So mula dia randomize 100 cases. So dia nampak control arm 5% perlukan oksigen, IVM pun 5% perlukan. Lepas tu dia randomize lagi 100. So dia nampak, okay, control arm sekarang 2%,
intervention arm 4%. Dia randomize lagi 100. So nampak sekarang control arm 1.5, ivermectin 4.5%. Nanti 100 lagi dia randomize. So dia nampak dia stabil. Sekarang 1.6, 4.4 stabil. Nanti 100 lagi dia randomize. 1.5, 4.5. So dia nampak bila dia randomize 500 cases dah stabil. Okey, bukan statistically significant ke tak significant, itu perkara lain. Okey. Dia nampak yang dari 300 to 500 cases dia punya anggaran peratus stabil. So dia berhenti. So dia kata dia ada firm estimate, yang control ada 1.5% yang perlukan oksigen, yang IBM 4.5% yang perlukan oksigen. Okey, statistically significant ke tak kisah buat masa ini. Dia ada stable estimates. Okey. So inilah cara yang digunakan oleh UK Principal Trial. So dia punya sample size ni masih terbuka, dia belum tutup sample size. Dia mungkin gunakan industrial calculation to buat a rough calculation. Tapi the final one based on the ongoing results. Right. So kenapa kita selalu nampak doktor selalu confuse pasal statistical significance ni? Okay. Mula-mula kita kena faham apa result pun boleh dijadikan statistical significant kalau kita naikkan sample size dia. Okay. Tapi naikkan sample size ni dia ada cost tinggi. Dia akan mengambil masa yang lama, especially cost yang tinggi. So biasanya orang yang chase statistical significant, yang kejar statistical significant ini adalah pihak pharma, sebab dia industri, dia kena buktikan kepada FDA. So dia akan chase statistical significance. Ataupun bila study ini dibuat oleh satu institusi yang besar, so dia akan ada cukup wang dan masa dan orang untuk membuat satu study yang besar. Baru-baru ini kita baca di BMJ yang Pfizer pun satu daripada site dia tak buat dengan betul sebab mereka sedang kejar masa untuk buat cepat-cepat. Okay, so large sample size will make anything statistically significant, but ada cost and time factor. Dan statistical significance tak sama dengan clinical significance. So tolong jangan hubung kaitkan kedua itu. Dia very different concept. Okay? Now, kenapa doktor semua tak nak berubah dan jadi baik mengenai statistical significance ini? Kan sudah kena marah dengan ahli matematik pada tahun 2016. Dia kata tolong jangan gunakan p-value dan sebagainya sebab ini tak ada kena-mengena dengan anda punya study yang biological atau clinical significance. So tak mau dengar. So apa kita boleh buat? Dan satu lagi benda pelik yang doktor suka buat adalah dia hubung kaitkan p-value dengan 95% confidence interval. Yes, the underlying mathematical formula used will, kalau dia 95% confidence interval significant, dia punya p-value pun significant. The formula adalah sama tapi dia punya maknanya berbeza. Okay, one is a rule. If more than 0.055%, it's against the null hypothesis. The other one is an estimate base. So dua-dua pun tak boleh gunakan untuk clinical sample, ya. So dah banyak kali benda ni diterangkan tapi ada orang sangat suka gunakan juga. Okay, so saya cuba buat EBM ni tak matematik sangat, so semua orang pun boleh faham. So kalau ada apa-apa yang tak betul, tolong bagi tahu saya akan buat pembetulan di Facebook dan YouTube saya. Dan saya akan buat satu lagi video on 95% confidence interval dan statistical significance sebab banyak doktor tak faham ini. Okay, so terima kasih.